Yang berhormat Tuan Yang di-Pertua, Kang Eka pun boleh ketutu saya jawab soalan nombor satu. Terima kasih Yang berhormat Kuala Besut yang mengajukan soalan berkaitan dengan perancangan jangka panjang dan jangka pendek pihak kerajaan untuk merancangkan ekonomi di negeri Terengganu, khususnya untuk membantu golongan B40. Yang berhormat Tuan Yang di-Pertua, di mana kita nak cari golongan B40 di negeri kita? Kita akan jumpa majoriti mereka dalam sektor pertanian, sektor peladangan, perikanan dan penternakan. Maka perancangan untuk bantu golongan B40 ini mesti difokuskan kepada sektor ini. Biasanya mereka segan dan malu untuk datang jumpa. Kitalah sebagai pemimpin yang perlu turun selami suka duka dan susah payah mereka, kena pasti apa permasalahan yang mereka hadapi dengan tepat, dan kita akan dapat mengatur gerak langkah yang betul untuk membantu golongan B40 ini. Yang berhormat Tuan Yang di-Pertua, okay, hasil daripada program turun padang secara intensif ke tepi pantai, bendang, kebung, ladang, kolam, sungai sampai ke laut, okay, saya kemukakan kepada Dewan beberapa contoh langkah-langkah dan perancangan yang telah dan akan diambil oleh kerajaan negeri untuk membantu golongan B40 seterusnya membantu merancangkan kegiatan ekonomi mereka. Yang pertama, di kawasan Yang Berhormat Kuala Besut sendiri, di Kampung Pengkalan Nangka, pesawah berhadapan dengan masalah penairan untuk mengusahakan sawah. Ekoran daripada tali air di kawasan sawah kampung tersebut terbiar agak lama, lebih kurang 6 tahun disebabkan oleh kerosakan empangan Pengkalan Nangka. Kita telah mengambil langkah segera melakukan penyelenggaraan tali air dan alhamdulillah kemarin saya dimaklumkan oleh Yang Berhormat Kuala Besut, sawah padi di kawasan Pengkalan Nangka telah menghijau kembali. Syukur kepada Allah atas limpahan rezeki kepada rakyat kita di negeri Terengganu. Contoh lain Yang Berhormat, nelayan kita, nelayan pantai yang rata-rata berpendapatan rendah masuk dalam golongan B40 mengadu kepada kita tentang kekurangan hasil tangkapan dan pencerobohan pukat tunda. Kita buat program labuh unjang dan labuh tukun untuk memperkayakan semula sumber perikanan, dan insyaAllah menjelang tahun 2020 kawasan Zon A, iaitu kawasan zon tangkapan nelayan pantai, akan diperluaskan daripada 5 batu nautika sekarang ni kepada 12 batu nautika supaya zon untuk tangkapan nelayan pantai ini diperluaskan dan membuka ruang yang lebih luas untuk mereka mencari rezeki. Ada isu yang kita terima berkaitan dengan rintihan penternak kambing tenusu kecil-kecilan di negeri Terengganu. Jumlah mereka sekitar 50 orang. Susu tak dapat diproses dengan sempurna. Maka kerajaan negeri telah mengambil sepenuh dokongan dan sokongan kepada syarikat Tenox untuk mewujudkan satu pusat pemprosesan susu yang pertama di negeri Terengganu, bertempat di pusat pengembangan veterina Jenan di Maran, yang insyaAllah akan beroperasi dalam masa yang terdekat ini. Di antara bidan yang banyak diceburi oleh golongan B40 ialah bidan industri cendawan. Kerajaan negeri dengan kerjasama Mestek telah menubuhkan HPPC, Hub Pengembangan dan Pemprosesan Cendawan, yang pertama di Malaysia bertempat di Kampung Tempinis Besut, yang telah kita rasmikan pada tanggal 19/10/2018 yang lalu. Masalah-masalah berkaitan dengan modal yang dihadapi oleh petani, penternak dan nelayan, juga mereka yang terlibat dalam IIT, Industri Asas Tani, kerajaan negeri telah melancarkan skim bantuan modal tani. Satu skim bantuan modal pinjaman mudah patuh syariah tanpa faedah, bukan pinjaman tak ada faedah, pinjaman tanpa faedah, yang telah kita lancarkan pada 29/1 baru ni. Masalah pemasaran yang dihadapi oleh masyarakat petani, penternak dan nelayan sehingga mereka menjadi bahan permainan orang tengah dalam memasarkan hasil-hasil keluaran mereka
kita bantu dengan kita wujudkan pasar nelayan, agro bazar, pasar ternakan, program jualan terus daripada ladang dan beberapa lagi program supaya masyarakat petani, penternak dan nelayan golongan B40 ini mendapat keuntungan yang lebih baik tanpa dipermainkan oleh orang tengah. Dalam masa yang sama, pengguna juga akan dapat harga yang lebih rendah daripada harga semasa kerana rantaian bekalan hasil ini kita telah pendekkan daripada pengeluar terus kepada pengguna. Kalau ada golongan di bawah B40 ini yang ingin meningkatkan kemahiran dan pengetahuan, kita sedia pelbagai kursus sama ada jangka pendek atau jangka sederhana yang meliputi 4 sektor utama ini. Satu lagi isu yang suka saya sebut bagaimana kita bantu golongan B40 pada pagi ini ialah pengusaha pusat pembenihan kerapu hibrid di kawasan pantai Air Tawar di Besut yang sebelum ini berada dalam keadaan ketidaktentuan. Kurang daripada mereka ini berstatus penceroboh tanah haram kerajaan. Dalam masa Alhamdulillah sekitar 6 bulan kita telah selesaikan dengan kawasan seluas 36 hektar di kawasan pantai Air Tawar di Besut. Kita telah wartakan sebagai ZIA, Zone Industry Aquaculture, di bawah Seksyen 62 Kanun Tanah Negara. Selesailah masalah dan dilema yang dihadapi oleh pengusaha di sini dalam tempoh lebih daripada 5 tahun. Yang terbaru, masalah yang dihadapi oleh pesawah di kawasan skim penairan Jelapan Langkap sedang dalam proses untuk diambil tindakan oleh kerajaan negeri agar kawasan sawah padi seluas lebih 700 hektar boleh dimanfaatkan untuk pesawah-pesawah kita golongan B40 yang berada di kampung Bukit Putera, Bukit Layak dan juga di kampung Jelapan. Saya boleh simpulkan bantuan kerajaan kepada golongan B40 ini bukan dalam bentuk bagi ikan tetapi kita bagi pancing dan umpan. Ikan kena pergi kain sendiri. Tak dapat kerapu pun, dapat ketutu pun kira Alhamdulillah. Terima kasih.